Okey, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, kita start kita start terus. Masa pendek sangat ni. <coughs> Okey. So uh, sekali lagi kita start lah mula. Okey, jadi uh, dalam silibus tadi saya cakap kita akan ajar BB fungsi BB fungsi EMA fungsi EMA21, fungsi Stoch ni 935 dan fungsi fungsi Fibo lah, Fibonacci. Ini. Okey, jadi apabila kita faham ke semua benda tadi, insya-Allah kita terik setiap hari uh, tak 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 loss lah. Insya-Allah. Okey, jadi saya nak tunjuk contoh bagaimana kita nak kenal trend. Setiap hari bermula pukul 6.00 7 pagi tu kita dah boleh tahu trend nak pergi buy ke sell. Ah ha, itu penting. Okey, jadi em um... kejap kita tunggu dah seminit. Ada orang tengah masuk seminit. Okey okey okey. Ah 17 orang, 16 orang tadi, 20 orang tadi. Hmm. dia masuk tadi. boleh ke? boleh dia. Okey, naik, boleh. Berapa ah, orang taklah. Eh, ha? boleh. 17 orang, 17 orang. Boleh tak apa mungkin. Boleh. Nanti dia masuk eh. Ha? Hmm. Ha ha. Okey, jadi okey, kita start cara membaca trend dulu. Cara nak kenal trend, baik kesan. Okey. So kita bermula dari weekly punya time frame. Kalau kita tengok last a uh, sekarang ni candle semua berada di atas eh uh, dan ema 21. Tapi kita tak tahu. Esok dia nak pergi bawah ni ke nak pergi atas, kita tak tahu. So, dengan cara kita pergi daily time frame. Esok ada katalah candle baru buka di sinilah. Ha. Di sebelah ni. Jadi esok adakah dia nak pergi buy ataupun sell. Okay. Jadi cara dia mudah. Pada pagi selepas pukul 6 7 8 pagi tu kan uh, open candle macam ni contoh open candle dia akan bagi tahu berapa price. So kita contohlah ni sebab dia esok tak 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 buka candle lagi. So kita previous kita test back test. Okey eh uh, jadi contoh PCHFJP1 So kita uh, marking candle ni Open candle Open price pada hari Jumaat lah Ini test lah previous Kemudian kita buat horizontal naik Sebelum dia nak gerak naik ni kita tak tahu Kita tak tahu Dia nak turun ke nak naik So anggap kita lah hari ni hari bermula nak trade Lepas tu kita pergi H1 Bila kita tengok Okay, pertama, kita tengok dia dah turun berapa hari. Satu hari, dua hari, tiga hari, empat hari. Dan dia hampir test EMA 50. Itu saya kata fungsi EMA 50 ni dia bertindak sebagai SNR. Jadi kalau dia di bawah, dia dipanggil support yang kuat. Okay, tapi kalau kita tak guna teknik filter, boleh jadi dia turun lagi. Okay. Jadi kita nak confirm dia dia mati di situ dengan kita marking candle open daily. Hari tersebut hari Jumaat lah. ni contoh. So uh, bila kita dah marking open candle, kita buat vertical line. So kita pergi H1. So bila H1 kita tengok price beberapa candle sudah melepasi mid BB. Okay. So dan juga melepasi open candle pada hari Jumaat. Okay, kita nak double confirm. Kita tengok H4. So bila kita tengok H4. Dia hanya test tak lepas. Okay, jadi kat sini ni confirmation trend dah nak naik. Bila dia test tak lepas. Open candle ni lah dia panggil magic. Magic line. Ah, ha, yang ramai tak tahulah ni. So biasa kalau kita masuk pagi pun boleh. Tapi confirmation trend dia dah ada pada H4 pada pukul 2 petang. So kalau kita tengok pukul 2 petang. Di H1 dia sudah break. Mid BB dan EMA 21. So ini tanda kuat untuk naik. Di sini sebenarnya kita dah boleh buy. Kita dah boleh buy. Di sekitar sini. Okey, jadi stop loss lah dia di mana? Di bawah. Daripada open price tadi, daripada price kita masuk tadi, stop loss lah dia sikit. Kecil saja kalau you tengok. Boleh letak dalam 20 30 pips? Okey, jadi confirm dia you tengok ada bila petang saja euro market open, kita tengok ada candle bullish dan candle bullish ni dia makan candle sell. Candle sell pun dia tak lepas. Dia test yang ambil BB tak lepas. Dia buka naik. Ada rejection tapi dia tetap naik. Sebab apa dia kuat nak naik? Okey, jadi cara dia yang saya cakap tadi rahsia di M15, kita marking candle ni di M15 dia ada lagi lagi cantik setup dia. Dia nampak. Dia dia buat confirmation dia trend ni. Setup di M15 sudah wujud satu bar candle candle bullish ni sudah makan candle bearish. Okey, cara dia nak masuk bila ada candle ni break saja, jangan masuk terus. Rugi pip. 1 2 3 dia test balik kat sini. Biasa dia macam tu. Dia akan break, ini tanda dia nak naik. Tapi bagi dia test ke mid BB ataupun EMA 21. So you dapat entry pada sharp point. Ha, kat sini lah kita mula masuk besar. Sini, zone, zone. Okey, jadi TP dia di mana? TP dia top BB lah. So, berapa pip daripada daripada entry price tadi? Sini, ke sini. Lebih kurang 40 pip. Cukup. Satu setup. Satu setup, satu pair. Okey jadi stop dah di mana? Bawah ni lah. Di bawah kita tempat entry. 30 feet pun tak kena. Nampak? Boleh? Okay. So tadi saya dah ajar BB fungsi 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 uh, MA21 dan stop loss di mana, entry di mana, TP di mana. Okay. Kita tengok. Bila kita nak entry, yuk. saya kata tadi saya nak ajar baca Stoch. Stoch 9.35 kita pakai. Ramai orang yang pakai stoch tapi bila dia buy, katalah dia sell di puncak tapi naik lagi. Sell naik lagi. MC sampai. So sebenarnya penggunaan dia tu tak betul. So stoch ni hanya kita nak bagi confirmation sharp entry. Apabila di mana apabila kita sudah tahu trend tu dah confirm. <coughs> So, jadi bila pukul 2 tadi di H4, awak nampak tak? Okey, dekat stoch ni, kan dia ada, bila kita right mouse, dia ada parameter, color. So, dekat colors ni, dia ada main. Okey, color ni awak nak letak apa warna pun boleh. Warna hijau ke merah ke biru. Tapi yang penting kita faham dia punya main dengan signal. Apabila trend tu nak buy, okay signal kena ada di bawah min so confirm ni dah confirm dah h4 dah nak naik sebab apa dia dah dah reject di open market tadi dia reject dah so kita nak buy bila kita nak buy last kali kita confirm dengan stoch okey stoch membenarkan kenaikan apabila uh, signal berada di bawah min dan dia terbuka tak nampak. So bila dia naik TP TP dia tak BB dia pun sudah sampai di level level mana 80. Cukup. Dia naik lagi tu halal lah. Boleh faham tak cara nak cari setup. Okey. Faham um, Faham saya Okey, um, okay. faham. Jelas. Okey, jadi tadi fungsi dia fungsi uh, EMA. Okey, contoh. Eh. Ah. Saya bagi contoh nak guna Fibo. Fibonacci. Katalah trend ni kita tak tahulah. Ni tak bermula lagi. Trend ni kita katalah kita tak tahu. So katalah trend ni sell. Trend sell. Adakah dia nak pergi sell ke bawah atau ke buy? Kita tak tahu. Kita hanya tahu bila kita guna magic tadi. Magic setup tadi. Betul tak Abang Naim? kita bagi, kita panggil magic setup lah ni daily ni. Betul. Ha, pelik, dia pelik. Tapi memang dia memberitahu. Tak percaya, you carilah pair apa. Bagi tahu saya. <laughs> okay. Kita tengok pair lain eh. Eh, ha? pay apa? GU. GJU. GU. GU. Great Britain USD. GJ. Eh? Pair mana ni? Kita buat Jiu dulu ya. Okey. Jiu dulu. Jiu. Okey. Sebelum NFP. Apa ni? Okey. Sebelum NFP bermula. Kita dah tahu dah. Dah nampak dah ciri-ciri dia nak naik. Kenapa? Refer pada ni refer pada rejection candle dan dia close di atas mid BB dan di atas EMA 21 Kenapa saya bagi EMA 21 ya? Sebab EMA 21 ni kalau kata tak pakai EMA 21 boleh dia pakai mid BB. Tapi ada kalanya kita boleh sharp lagi dia reject ni lebih. Sebenarnya dia test betul-betul di EMA 21 Sebab apa kalau kita pakai mid BB sebenarnya setting dia mudah. Ni setting dia sebenarnya mid bb ni adalah 21 simple Eh 20 simple ah uh, 20 simple close kalau kita tengok kan dia adalah ha ah, nampak kala ke tak ah ialah nak cintanya nak oh. cintanya setting mid bb tu adalah 20 simple Okey okey okey. <laughs> okay. Itu itulah rahsianya dua tu 20 Dua puluhnya. Ah ha, jadi kalau saya orang bagi, bagi. Jadi kalau dua puluh tu dia tak kukuh sangat lagi. Okey okey. Ah okay. ha, jadi bila saya bubur dua puluh satu dia kukuh. Ha, itulah rahsia dia tu guna ema dua puluh satu dia sebagai mid pertengahan. Kalau dia pecah dia pergi jauh. Dia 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 pecah ke bawah dia akan pergi ke bawah. Okay, walaupun dia nak naik, tapi dia tetap pergi dulu. Okay, contoh macam ni. Dia break. Satu hari dia break di bawah Make BB dan MR21. Takkan kita nak buy. Confirm MC punya. Dia turun dulu 156 pip. Baru dia naik balik. Kenapa dia naik? Sebab apa dia ada rejection kat sini. Yang cerita dia tadi Macam mana kita nak tahu dia nak naik ha, Itulah guna daily open market Okey jadi berbalik pada hari Jumaat baru ni Sebelum NFP Apa yang kita kena buat adalah Pagi-pagi Pukul tujuh lah Pukul tujuh lapan pagi Tengok open price dia So kalau Jiu open dia di sini Okey bila open di situ Kita pun buat vertical line Marking situ apa next step? Pergi H1. Kita nak tengok dulu H1. Lengguk dia. Pergi H1. H1 tengok dia ada myZ, Z buy. Z. Jadi kalau Abang Razak ni dia buy TP 10p ni. Lebih 20p. So, jadi siapa nak tipis 10p pagi-pagi boleh. Ya? Dia test tak lepas buy 10p. 12p. Tapi bila H4 je tukar candle baru, kita tengok dia dah mula reject. Reject. Nampak? So, siapa yang, yang biasa dengan H4 ni, dia dah tahu dah nak buat apa. Tengok, satu candle pun tak ada lagi break di bawah mid B, P. Break di bawah MR21. Kuat tak kuat lain ni? Kan? Okey, jadi biasa, biasa kita masuk petang lah. Ni pukul berapa? 6.10. Ni 10.02. Ha. Petang. Ni pukul 2, ni pukul 2.06. So Ter terpulang pada you nak masuk kat mana. Tapi level buy dia di sini. Di h 1 Bila, bila mana kita tengok. Line dia dia naik. Dia test dekat mid BB. Ni tempat zone yang kita nak masuk. Zul, kita nak buy. Okay. Jadi bila kita buy di area sini, top belas dia bawah, nipis. 30 pip pun tak kena. Dia tak pergi dah. Sebab kalau S4 reject kat situ, dia tak pergi. So TP dia kat mana? Okay, DM, sorry, entry yang terbaik lagi saya kata pergi m 15 Ni rahsia M15. Okay. So dia test je dekat mid BB. Dia naik mid BB. Buy 30 pip. H4 malam tu sebelum end news. Dia test balik tak lepas. Buy lagi. So siapa yang buy di sini bukan buy di sini ya. Bukan buy di sini. Buy di sini. Insya Allah dia tak floating jauh. Walaupun dia dia test ke bawah pun kita zero. Yeah, lebih kurang zero loss lah. Tak loss. So TP dia biasa kita ambil dua candle for hours cukup. 8 jam tunggu. So kalau you masuk sedolar 450 pick. Yang lebih tu rezeki lah. Okay. Uh, okay you tengok. <coughs> Walaupun H4 ni Stoch ni dah maksimum, Tapi dia tak cross Dia masih lagi Signal di bawah Hijau Jangan takut Dulu kita Kita tak Kita kata sell pun kan? <tell> ha? So katalah bila Stoch Ke puncak kita pun sell Kenapa kita sell naik lagi Sebab itu memang tak betul <laughs> Jadi tak betul Penggunaan dia Okay faham kat situ. Okey. Uh, boleh faham tak tu? Pada yang baru nanti saya akan buat personal coaching lah. Jangan risau. Boleh juga boleh. Okey. So, untuk next. Untuk esok eh uh, you cikgu tak ke mana masih lagi okay, memanjat kita, eh. kita tengok tak? eh kita tengok kita tengok predik kita tengok kita tak tahu tak boleh nak predik Kita tunggu, tunggu esok straight terus ni <laughs> Okey, kita tengok macam ni eh, struktur dia. Dia menghampiri tak bibi. Macam ni. Kalau dia menghampiri tak bibi, boleh jadi dia sambut test ini. Sambut ni. Jadi saya nak cerita kalau nak terik biar kita tengok hari Jumaat baru ni memang cantik sebab apa? Jarak kalau dia bay ke sini, jarak dia berapa pik? 105 right. 105 pik lah lebih kurang tapi katalah esok dia Nampak. buy kalau esok dia buy di sini berapa peak ada 450 50 peak jelah jadi potensi dia pendek boleh jadi dia naik atau turun balik okey saya nak bagi tahu katalah esok katalah esok candle buka kat sini ha sini esok buka di sini So, cara dia kita pergi H1. And H4 ataupun H1. So, jadi kalau katalah H1, H4 semua buka candle di atas ni. Kita pun buy. Jadi make sure buy tu TP dia di top BB. Pendek lah. Itu je lah. So kalau H4, kita kecilkan. Ha, jadi boleh jadi ya. ruang dia tu ada lagi untuk buy. Boleh jadi esok dia sambung terus Totok-totok-totok 40 feet Cantik Kalau sedolar dah $40 Tapi andai kata Andai kata Esok pagi Candle for hours Semua reject di bawah ni Katalah pukul 4 jam Duduk sini Pukul 2 pun duduk bawah ni Apa kita nak buat? Kita sell eh So sell, kalau dia sell dia pergi TP mana? Mik lah. Mik BB. Ha. Okay. Jadi kita tak pelik dah sekarang ni. Dia nak naik ke? Dia naik dulu ke? Ataupun dia naik dulu macam ni? Katalah 4 jam dia naik. Pukul 10 dia naik. Pukul 2 petang sama pukul 6 dia naik. Okay. Boleh TP dulu. Tapi malam tiba-tiba dia terjun. Okay, garisan ni akan jadi petunjuk nak share ke tak. Jikalau katalah malam dia turun, dia start turun. Turun. Lepas tu, dapat break pula ke bawah. Apa kita nak buat? Kita sell. Sebab dia dah yeah. dapat break, dia bawa open price. So, boleh jadi 4 jam, tak jam lagi turun ke bawah. So sekarang ni kita tak risau. Itulah dia panggil magic number. Ya. Yeah. Apa dia? Boleh, boleh nampak tak? So dengan dengan menggunakan kaedah open line candle open market daily, kita boleh tahu dia buy dulu pun kita buy, Lepas tu kemudian dia break. Kita sell. Jadi tak ada masalah. Okay. Jadi kalau saya tengok. GU ni. Dia sambung lagi ni. Esok Sebab ada ruang lagi naik. Weekly ni. Jauh lagi nak naik. Jadi esok daily. Boleh jadi dia buka dia tolak naik. Bollinger band ni dia boleh bergerak naik. Kalau dia tolak, jadi yang pentingnya adalah for hours nanti esok. Struk tu dia bergerak, kuat tak kuat. Okey, boleh faham. Jadi kalau kita tengok candle close hari Jumaat bawah ni, full body. Ni full body. Dia panggil. Ni full body. Bermakna dia ada trend kenaikan lagi. Tapi katalah dia ada Candle close daily hari itu dengan rejection. Ada echo, ada echo. Itu tak selamat. Sebab tu bila kita nak trade, kita tengok ada full body. Kita akan. Haa, ah, okay. Jadi, apa yang saya nak ajar lagi tadi adalah Fibonacci. So, candlestick daily close hari Jumaat adalah buy. Betul? So, cara nak tarik Fibonacci daripada atas ke bawah. Echo ke echo. Okay. Bila mana kita tengok daily buy kita refer weekly dalam mode trend apa? Buy. Mana? Maknanya esok dia close mana ini hijau lah. betul? Minggu baru maknanya ice ni ice ni sampai jumaat semalam tu dia adalah hijau, buy. So esok daily yang hari jumaat pun hijau. Cantik. Jadi tugas kita esok hanya marking candle open saja. Katalah open candle di sini. Okey. Lepas tu trend dia dah buy. Fibu pun dah tarik buy. Andai kata dia pukul H1 dan H4 candle close di atas ni, di atas line line open market. Ah di sinilah. Sini. Ah color katalah gender Y lepas tu pukul 6 sampai pukul 10 pukul 10 sampai pukul 2 4 hours ni sini nah, contoh lah ni dia tak boleh nak dekat bermakna trend ni akan TP di mana TP di 1 6 1 eh Okay, jadi inilah guna FIBO untuk kita letak TP. Jadi kalau kita buy di area ni esok, dia akan naik ke sini. Berapa pip tu? 50 pip. Ha. Berbaloi tak berbaloi? Berbaloi kalau masuk satu lot 50 USD esok. Ha. jadi kalau satu pair 50 pip, dua pair 100 pip. Kalau kita masuk 50 sen lah katalah 0.05, 0.05, 0.05, 0.05, 4 lot. Jadi 2 dolar. 2 dolar kali dengan 100 pips. 200 pips. Berapa? 400 dolar. Sebab tu ada student kita tadi yang saya tunjuk tadi dia buy 5% 5% 5% semua di pay grade Britain GU GA GJ kan? Sebab dia dah yakin dengan dia punya setup. Betul-betul spike naik. Berapa sekali dia close? 320 dolar. Berbaloi tak kita trade hari tu? 320 kali dengan 4. Berapa ribu tu? 1500 lebih tu. Oh? Apa Gaji. ni minggu lepas kami cuba uh, Zakir dia withdraw 300 lebih USD. Ha. Hmm, dia Zakeh. buy. Ha. Ha, banyak nah, tahulah. Ha. ha. Jadi faham tak? Jadi cara kita nak cari setup, cara nak cari fibo, cara kita nak guna a uh, stoch, nampak tak? Tak hari tu stoch. Bila stoch di bawah ni. Ini memang cantik. Bila ni pun di bawah. Sebab tu bila kita nak cari setup, jangan cari di hujung-hujung dah. -hujung kalau nak buy, kalau kita nak stem mesti kena cari di resistance yang kuat. Setup so, BB ni bertindak sebagai resistance. Selalu-selalulah kita kena tengok weekly dulu. So, rajin-rajin weekly dulu tengok. Okay. Jadi, bila weekly kita tengok. Bila dia dah touch dia top, top BB. Nak tak nak pun dia turun dulu. Oh, dia naik lagi. So, kalau turun weekly ni. Sikit pun nampak. mau beratus pip. Contoh ni. Turun. Seratus enam puluh pip. So, contoh apa berapa. Minggu ke berapa dia turun. Nampak merah sikit. Tapi rm So, dengan keadaan daily open market ni, kita boleh kesan. Kita tengok. Kita tengok weekly. Berapa hari bulan hari tu? Sini. Dan, di sini. high Open. So, kita tengok daily. Berapa, haa, nampak? Pada berapa hari bulan hari tu? Berapa hari bulan? Kita tengok. Dia adalah tiga hari bulan satu dia start turun satu hari by sehari dua hari tiga hari, hari turun empat hari turun lima hari turun enam hari turun so enam hari turun last kali dia reject di mid BB semasa so, dia buat penurunan ni cara dia awak tariklah fibo katalah next next uh, katalah next day kita nak sell ataupun nak masuk market katalah candle ni candle sell kita tarik Sell. Ha, macam tu. So, esok kan hari kita buat open candle. Buat market. So, adakah kita boleh sell terus? Kita tak tahu. Kita buat dulu open candle. Kita market dia. Tiba-tiba kita tengok H4 naik reject. Ke atas. Ha ni. Kita tengok H4 pagi tu tak ada satu candle melepasi si open candle. Bermakna hari tu dia retrace dulu. So bila dia terjadi dulu kita jangan sell sini walaupun sehari sebelum ni dia sell. Jadi ikut kata cikgu kalau fibo sell tarik mesti sell. Ha, kalau sell kat sini mati eh kau tu. Floating lah. Sell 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 naik sell sell. Sell, sell di, patut kita buy dulu. Sebab apa? Open candle tu satu candle pun tak ada turun ke bawah. Jadi kita buy. Dia suruh buy, kita buy. Jangan sell. Jadi dia reject di level mana nampak tak? Di level 23.6 23. ni. 23.6. Ya naik kat sini baru kita sell. Kita so, tu guna Fibo. Fibo sampai Great Britain ni dia suka retrace cari 23.6 baru dia start turun. Ha, nah, tak payah ni kena tengok lah. Buat lah. Okay, jadi Uh, daily tadi ha dia start send mana tadi ha sini so, bila share esok kan share lagi tarik fibu saya lagi sehingga dia sampai mid bb kita kena jaga sampai ema 50 2021 dan mid bb dah kena hati-hati mem -hati. last dia mesti dia akan cari fibu 161 tak percaya tengok nampak tak nampak tak Kena ni sel kita tarik. Allah nak habis pula ke? Aduh. Nak, nak putus lah ni. <laughs> Lepas tu nampak dia turun dia cari apa tu? 161. Satu enam satu. Nampak? Dia satu enam satu ni reject ni lah. Saya kan Dia reject je. Peluang kita tengok. Ni next day. Open candle kat mana. Buat garisan. Aduh, kalau putus ni putus lah eh. Okay, Abang Naim, kalau putus ni putus tau. Ah, okay, okay. okay. Ah, nanti... So, uh, kita setting lain kali lah. Ah, ah <laughs> tak apalah, <laughs> maknanya tu cukup untuk ajar tu. Tapi yang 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 mana yang personal coaching tu, face to face dia tak apa, tak ada masalah. Dia sebab tak ramai, oh, dia sorry. bagi masa. Okay, okay. Abang Naim minta tolong dia whatsapp nama apa semua dan pilih date bila pukul berapa. Okay. Yang baru bayar <laughs> tadi tu. Okey jadi kita tengok tadi, kita tengok lagi. Sekali lagi. So bila dia reject, open candle next day, kita tak tahu dia nak naik buy ke nak sell. Sama juga prosedur pergi H4. Kita tengok rejection kat mana. Ha mana tadi? Ni eh. Ha. Satu candle pun tak ada. Turun ke bawah. Jadi takkanlah kau nak sell. Buy lah bang. Nampak. Hebat-hebatnya open candle. Okey. Jadi dengan kaedah ni nanti kita ada setup-setup yang terbaik lagi muncul. Nanti saya akan bagi dalam grup PMJ Ultimate. Daripada sini dengan open candle ni fungsi Bollinger eh, MA50 akan memberi peranan besar nanti. Dia ada setup-setup yang solid ni. Yang dikatakan bok dulu cikgu apa? Abang Naim. Itu tu dia lagi solid daripada tu. Okey, boleh faham tak malam ni? Yang baru tu tak jangan okay. risau. WhatsApp kat abang nak eh, saya boleh direct bagi tahu masa jam pukul berapa kita nak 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 buat live. Supaya saya nak ajar semua benda ni sekata. Apabila saya post je signal dalam analisa PMJ tu kalau salah ke awak boleh tahu nak cut loss kat mana. Kalau saya sebut BB ML1 jadi dah tahu term-term tu jadi boleh follow lah ha tu dah dia yeah. okey ada soalan sebelum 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 dia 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 dia, dia putus <laughs> ada soalan boleh faham tak uh, Jai Jai okey open soalan boleh Jai boleh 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 ya. Okey, esok saya ke Johor ada rezeki jumpa. Tak ada semula. Okay, Insyaallah. Okay, nah, esok saya singgah ke Luang. Azmi dengan uh, rakan dia. Okay, contoh. Uh, contoh. Goal. Sebelum kan dia putus. Ingat goal ni. Uh, dia punya timing. H4 dia bermula pukul 7 pagi. 7, 8, 9, 11. Jadi dia enjak 11. Dia dia lari sikit timing daripada pay biasa sejam. Sebenarnya memang dia ada rahsia dia. Sebab tu kalau nak trade go pukul 7 malam tunggu candle H4 pukul tujuh malam. Nak nak pula Kanada baru buka. Sebab dia sinonim dengan Kanada. Sebab Kanada dengan Australia ni dia pengeluar negara pengeluar logam yang terbesar di dunia. Iaitu logam ni termasuklah besi, biji besi, aram batu, emas. Jadi dia sangat impact pada pair gold. Jadi kalau USD Kanada kalau you tengok pada pukul kita boleh capture dia cantik malam lah. Okay, jadi seawal pagi kita kita dah boleh trade dah pun. Kalau kita tahu keadaan ni nampak dah apa nak buat ni. Kalau daily hari tu. So yeah. makin yes. Yeah. <laughs> candle sini. Open price ni sini. Okay. Buat garisan tepat-tepat dekat open price dia tu. Jangan lari satu, point, satu point pun. Lepas tu buat marking saya pergi daripada H4. H4 bagi tahu apa? Ada candle rejection di open price. Dia try tak lepas, try tak lepas. Takkan kau nak buy. Dia test jalan itu tak lepas tengok. Dia turun berapa pip? 68 pip. 68. Ah, ha, walaupun orang kata pair USD lembab, tapi kalau kita tahu setup, itu saya kata tadi dalam dalam apa saya kata tadi bila kita nak terik nak cari lubuk teknik dan ilmu tu kena tahu jadi selepas ni awak boleh terik apa saja pair gicef kata nak terik gicef buka pair gicef aku nak terik gicef hari ni jangan jangan keliru duduk je daily ha tengok walaupun dia duduk hujung pun dah boleh makan lagi Dulu kita takut, oh ini nak set buy ke sell ke? Contoh ah, ha, saya bagi tahu oil oil. You tengok oil. Hmm, spot commodity, ah WTI. Kalau kita tengok Oh, seminggu lebih dia tengah naik. Cuma hari tu saya tak ada nak update. Sebab ilmu ni tak habis hajar semua. Alamak. Alamak. Okay. Kita tengok all oil daily. Dia buka Dia buat dah seminggu, sehari, dua hari, tiga hari, empat, hari, lima hari. Bermula daripada sini dia buy. Okay, jadi masa tu kita buka je. Open price dia. Sama juga pukul tujuh, lapan pagi. Buat marking candle daily hari tersebut. So kita tengok daripada ruang ni nak pergi ke atas. Oh ada banyak lagi. Seratus pip. Takkan kita nak biar apa tu naik begitu je. So kita pergi H4. Kita tengok. Tak ada satu candle Kita tengok. Reject ke bawah. Dia buka lah, tum, dia lompat. Lompat ni saja satu candle power berapa peak tu? 88 peak. Kalau you masuk 50 cent ataupun 1 dollar, ataupun macam ni, ganas sikit, dia masuk 5 dollar. Berapa peak? Berapa, berapa dollar tu dia beli? 400 dollar, dah pagi buta. <laughs> faham? Okay, last. Katalah hari Jumaat pun kita tengok. Market candles pula NFP. Sini pun taja bagi dan buat makin ini tengok H1 H4 tengok H1 naik test tak lepas pun H4 buat echo saja tak lepas satu candle pun tak ada so TP dia tak BB 74 peak bang Okey, tadi saya cakap ada rahsia besar rahsia dia panggil solid setup dalam PMJ ultimate yang berbayar tu ni nampak tak ni? Ni saya tak ajar lagi tapi bila saya dah ajar cara masuk candle yang confirm okey you tengok ni. Dia ada lengkung, dia ada crossing mr 21. Kestik di atas mid BB. Maknanya dia nak cerita ni nak naik tinggi. Ni ni. Ni. Ni dia panggil solid setup. Bila dia cross saja ni Berlubang kat sini, tapi candlestick Tak ada di bawah mid BB, tak ada di bawah M21, maka trend ni mengatakan Dia akan naik tinggi, ni dah solid setup Contoh satu, ada ha, banyak lagi lah Kena bersama PMJ lah Next month <laughs> ha, Ini Insaya. salah satu Hadiah saya bagi wow. malam ni Salah satu setup yang Kukuh, dah lah dia Cross macam ni, dah lah dia Buat lubang macam ni dan candlestick atas ni. Kita hanya nak tunggu kita marking candle daripada open candle ini kemudian kita buat marking candle hari tak sebut lepas tu dah lah kita tahu ni dah mula keras ni dia nak nak pergi tutup sini bila dia tutup dah lagi tinggi ni ha, dia ibarat divergent sebenarnya ni divergent dia ini turun ini naik jadi yang ni yang menyokong dia cepat-cepat nak mati ni okey so H4 tengok setup dia tak ada. Dia okay, awak buy swing saja. Buy swing. Sampai dia tutup habis. Nampak? Tu rahsia salah satu EMA 50 dengan digabungkan dengan Bollinger Band dan stoch. Nampak? Hebat tak hebat. Tak berjaya awak cari. Kalau tak jumpa up ni lagi saya tak tahu. <laughs> Sebab ni yang paling mudah yang saya buat dan yang paling confirm yang boleh buat duit. Tak tak payah susah-susah. Open canvas dia hari contoh. Contoh katalah kita tak tahu ni dia nak naik tinggi ke. Kita tak tahu pun. Anggaplah kita tak tahu. Anggaplah kita tak tahu. Kita tak tahu ah. Eh.